السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اما بعد. مسلمين مسلمات سبب من رحمه الله وليلاحسن مسلمات رفع كان كشكرا قدره الله لا تسقى نعم يا الله تعالى كرني كان كبار كتاتر وتمني نعمه ايمان الاسلام. Dan berilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita. Dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita masih lagi belum selesai meneliti pentafsiran ayat yang ke-33 daripada surah Al-Maidah. الله فرمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. يبرمأسوء. Hanya senya balasan orang-orang yang memerangi Allah dan Rasulnya serta melakukan bencana kerosakan di muka bumi ialah dengan dibalas bunuh kalau mereka membunuh sahaja dan tidak merap dengan tidak merampas atau dipalang kalau mereka membunuh dan merampas atau dipotong tangan dan kaki mereka bersilang kalau mereka merampas sahaja atau dibuang negeri kalau mereka hanya mengganggu ketenteraman umum hukuman yang demikian itu adalah suatu kehinaan di dunia bagi mereka dan di akhirat mereka kelak akan beroleh azab siksa yang amat besar muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita telah meneliti-meneliti serba sedikit ayat yang yang membicarakan tentang ketetapan yang Allah Subhanahu wa taala atau hukuman yang Allah Subhanahu wa taala tentukan ...bagi beberapa jenis jenayah yang telah disenaraikan. Iaitu jenayah orang yang memerangi Allah bermaksud memer memerangi... ...kekasih-kekasih Allah, para pesuruh Allah, para awliya Allah... ...termasuklah memerangi atau memusuhi orang-orang beriman secara umum. Dan mereka juga orang yang melakukan, sering melakukan keburukan ataupun kejahatan di muka bumi dengan jalan ataupun dengan cara melakukan rampasan-rampasan di tengah-tengah jalan maksudnya di tengah persimpangan ataupun permusafiran orang lain mereka melakukan samun, rompak, bunuh, rampas dan sebagainya maka balasan yang Allah Subhanahu wa taala kepada mereka ialah disebut di dalam ayat ini ayuqattalu iaitu hendaklah mereka dibalas bunuh Sekiranya jenayah itu ialah pembunuhan dan sekiranya jenayah itu bukan setakat membunuh tetapi juga merampas harta orang maka penjenayah yang melakukannya hendaklah diikat dan dipalang di suatu tempat sama ada tiang atau tempat yang tinggi dan dibunuh di tempat itu dan dengan disaksikan oleh orang lain agar menjadi ancaman dan juga mendatangkan ketakutan untuk mereka melakukan perkara yang sama. Dan dikatakan tempoh dibiarkan terpalang dan, di, dan dalam keadaan tidak bernyawa itu tiga hari dan dikatakan dalam tempoh sehari. Begitu juga hukumannya seterusnya au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf iaitu hendaklah dipotong tangan dan kaki mereka secara bersilang iaitu Dipotong tangan kanan sebagai contoh terlebih dahulu kemudian dipotong kaki kiri untuk yang kali kedua dan seterusnya begitulah secara bersilang. Manakala hukuman yang keempat ialah awyung faum al ar yaitu diusir keluar daripada negeri tersebut yaitu negeri yang dilakukan yaitu negeri yang dilakukan padanya jenayah tersebut. Terdapat setengah ulama mentafsirkan ini dimaksudkan dengan awyung faunal ard itu ialah ndalah dikurung di dalam penjara-penjara kerana hukuman penjara itu juga bermaksud atau mempunyai maksud seolah-olah orang yang dihalau ataupun dikeluarkan dijauhkan daripada orang lain diasingkan daripada orang lain dan Allah menyebut hukuman-hukuman tersebut zalika lahum khizyun fid dunya iaitu hukuman yang disebutkan tadi sebagai hukuman bagi jenayah pembunuhan rampasan, curi dan mengganggu ketenteraman maka adalah suatu khizyun fid dunia suatu kehinaan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala yang membawa kepada kehinaan dan keaiban yang besar di dunia kerana semua akan diketahui orang dan akan menjadi pengajaran buruk kepada orang lain. Walahum fil akhirati azabun azim Dan bagi mereka juga di akhirat nanti azab yang pedih Azab yang besar iaitu balasan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Mari kita berpindah pada ayat yang seterusnya iaitu ayat 34 daripada surah Al-Ma'idah Allah berfirman A'udhu billahi minasyaitanir wajim A'udhu illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna allaha ghafurur rahim yang bermaksud kecuali orang-orang yang bertaubat sebelum kamu dapat menangkapnya yakni mereka terlepas dari hukuman itu maka ketahuilah bahawasanya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini Allah menjelaskan tentang hukuman orang-orang yang melakukan jenayah al-muharabah dalam ayat sebelum ini apa yang berlaku sekiranya mereka bertaubat sebelum mereka dapat ditangkap atau sebelum mereka tertangkap pembawa maksud laksanakanlah wahai orang-orang Islam hukuman-hukuman tersebut ke atas al-muharibin orang-orang yang yang memerangi para aulia Allah, para kekasih Allah dan juga orang-orang yang membawa kepada kebaikan para rasul dan sebagainya serta orang-orang yang melakukan keburukan di atas muka bumi Allah termasuklah orang-orang yang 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 merampas yang menyekat yang menghalang perjalanan orang dan juga apa juga jenayah mereka lakukan di atas muka bumi selagi mereka melakukan perbuatan tersebut maka inilah hukuman yang sepatutnya di, di, di ditentukan dan dijatuhkan ke atas mereka illal ladina tabu melainkan orang yang sempat bertaubat dalam kalangan mereka iaitu berhenti daripada melakukan perkara-perkara tersebut min qabli an takhudiru alaihim sebelum kamu berjaya menangkap mereka iaitu mereka mendatangi kamu dalam keadaan taat dan dalam keadaan menyesal Fa'alamu anna Allah ghafur rahim Maka ketahuilah olehmu Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala Maha pengampun Iaitu sangat luas keampunan Allah Dan juga maha melimpahkan rahmatnya kepada hamba-hambanya Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Di sini ada beberapa perkara Yang berkaitan dengan ayat ini dan juga ayat sebelumnya Yang pertama ialah Para ulama atau jumhur ulama menggunakan hujah dengan ayat atau berdasarkan ayat ini bahawa perbuatan al-muharabah perbuatan al-muharabah di sini dimaksudkan dengan perbuatan menahan orang di tengah jalan merampas harta orang itu atau membunuhnya atau kita sebut di lautan di, di lautan sebagai aktiviti lanun ini ya merupakan suatu jenayah yang sangat keji di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak kira sama ada dilakukan di, di laut ataupun di darat di kampung ataupun di bandar ataupun di tanah di, di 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 padang pasir semuanya adalah sama maka apabila berlaku jenayah tersebut yang mendatangkan ketakutan kepada orang Islam maka perbuatan itu adalah dianggap sebagai orang yang melakukan ataupun orang yang muharibin Allah orang yang memerangi bukan hanya kepada manusia pada hakikatnya mereka memerangi kehendak dan keadilan Allah Subhanahu wa taala yang Allah mahukan kepada semua manusia tetapi golongan ini telah melanggarnya telah telah berani untuk mencabar hukum Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tingkah laku dan perangai mereka yang menyusahkan manusia lain dan menghalang manusia untuk hidup dalam keadaan aman damai maka wajiblah mereka ini di di, di dijatuhkan hukuman dan pada frasa wasauna fil ardi fasada ini menunjukkan perkara keburukan itu atau fasad itu meliputi semua tempat di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala maka berasakan ayat ini al-Imam Malik dan Imam Syafi'i dan Ahmad serta serta ulama yang lain dan begitu juga pandangan Imam Abu Hanifah bahawa perbuatan qat'u tariq, perbuatan merampas, perbuatan pelanunan aktiviti melanun ini adalah suatu jenayah yang yang sepatutnya tidak berlaku dalam suatu keadaan atau dalam suatu negeri yang berpenghuni atau yang yang ada penduduk kerana ketika itu Maksudnya perbuatan itu pasti akan mendapat respon ataupun akan menyebabkan orang yang terancam itu akan mem mem meminta pertolongan orang lain untuk menyelamatkannya daripada perampas dan pemberontak ini. Akan tetapi perbuatan ini, perbuatan pelanunan ini boleh sahaja berlaku di as-sahara, di padang-padang pasir. Di luar daripada kota, daripada kampung kerana tidak ada sesiapa yang ada di padang pasir yang boleh membantu mereka yang diancam dengan jenayah ini. Maka pandangan pandangan ulama ini boleh kita fahami melalui ayat ini bahawa bila bila sahaja berlaku ya perkara yang seumpama ini iaitu perbuatan mengancam atau perbuatan yang yang perbuatan yang menyebabkan hilangnya rasa aman, rasa selamat orang lain. Perbuatan yang membawa kepada hilangnya harta orang lain, perbuatan yang menyebabkan terjerumusnya ataupun terdedahnya orang lain kepada suatu bentuk pembunuhan, maka itulah yang dinamakan sebagai al-hirabah. Maka al-hirabah ini hendaklah dihukum dengan seperti hukumannya telah ditentukan oleh syariat Allah Subhanahu wa taala dan hukuman ini bertujuan untuk mendatangkan rasa gementar manusia lain yang mungkin mempunyai niat untuk melakukan hal yang sama. Maka terdapat perbezaan pandangan dalam kalang ulama dalam memberikan definisi terhadap al-muharabah ataupun al-hirabah ini. Ada yang mengatakan al-hirabah itu hanya berlaku dalam dalam kelompok ataupun dalam kawasan ya, eh, perbandaran atau perkampungan sahaja Ataupun eh, maafkan saya ada yang mengatakan bahawa tidak akan ada Al-Hirabah ataupun Al-Muharabah -Al -Al ini dalam kawasan perkampungan atau perbandaran. Tetapi Al-Hirabah hanya berlaku di tengah-tengah padang pasir. Al-Kulihal adalah menjadi pilihan para ulama' bahawa Al-Hirabah adalah bersifat umum. Tidak kira sama ada berlaku dalam kawasan penempatan manusia di kampung maupun di bandar tetapi juga berlaku di tempat lain di mana-mana sahaja termasuklah di tengah lautan maupun di tengah daratan ataupun di padang pasir muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala insyaallah akan kita sambung lagi perbahasan tentang ayat ini qul qawli hadha wastaghfirullahal azim li wa lakum assalamu warahmatullahi wabarakatuh